Hello, hai, assalamualaikum dan selamat datang ke channel. Hari ini kepada siapa-siapa yang baru datang ataupun baru singgah ke channel saya, iaitu Afiq Ismail, jangan lupa tekan tombol subscribe dan jangan lupa juga tekan tombol loceng. Kira bila anda semua tekan tombol loceng tu, bila saya upload je apa-apa video, dia akan terus naik dekat notification anda. So anda boleh tengok video saya tu. Okey, sebenarnya tujuan saya buat video ni untuk sebagai pengenalan saya punya YouTube channel lah. Saya rasa mungkin agak tak terlambat kot, ataupun mungkin terlambat sikit lah untuk saya perkenalkan diri saya kepada subscriber-subscriber yang dah lama ataupun dah baru, dan juga kepada sesiapa-siapa saja yang klik video ni. Mungkin anda semua boleh tahulah serba sedikit tentang apa yang ada dalam channel saya ni, dan mungkin juga bila anda tengok dan tahu apa dalam isi kandungan channel saya ni, mungkin kita boleh kenal dengan lebih rapat dan kita boleh create satu community yang antara kita semua. Okey, tanpa melengahkan masa, jadi saya nak perkenalkanlah diri saya. Nama diberi iaitu Muhammad Afiq bin Ismail. Korang boleh panggil, anda semua boleh panggil saya Afiq lah. Kita bahasakan antara kita lah, Afiq. Kalau kita nak berkomunikasi, bolehlah anda komen, saya balas, dan kita sama-samalah berkomunikasi antara satu sama lain. Jadinya kita boleh create satu hubungan antara kita semua, dan kita boleh jadikan satu platform YouTube ni, jadikan satu platform untuk kita kenal antara satu sama lain. Okey, jadinya dalam YouTube channel saya ni, anda boleh tengok video dari sudut reaction, makan-makan, isu semasa dan sembang kongsi, dan juga short video. Okey, reaction ni saya buat reaction untuk cerita-cerita daripada YouTuber-YouTuber lain ke, ataupun cerita-cerita yang saya jumpa dan saya nak kongsi dengan anda lah. Dan kalau vlog makan-makan tu, mungkin saya buat, kadang-kadang saya share kuih-kuih ataupun saya buat challenge. Tengok atas keadaan lah, mungkin semasa tu tengah orang tengah makan ayam ni apa ni, saya nak cuba dan saya nak kongsi dengan anda semua. Biarlah anda semua dah tengok dengan rakan-rakan YouTuber yang lain pun, tapi saya tetap nak kongsi, dan mana tahu dia boleh lagi menambahkan rasa selera anda nak makan ke. Atau lepas tu, isu-isu semasa ni, kadang-kadang saya ada terjumpa ke dekat mana-mana social media platform, dan saya nak kongsi dengan anda untuk kebaikan dan untuk pengetahuan umum untuk semualah. Mungkin anda semua dah jumpa dalam mana-mana sosial media, tapi tak apalah, saya nak kongsi dengan anda semua. Okey, untuk sembang kongsi tu, kadang-kadang saya sembang-sembang pasal fakta ataupun sembang-sembang pasal pelajaran ke, ataupun tips-tips ke apa ke. Kalau siapa yang subscriber saya daripada yang sekolah rendah ataupun sekolah menengah ke, ataupun tengah melanjutkan pelajaran ke universiti, anda bolehlah komen-komen dekat bawah untuk tanya berkenaan tentang pelajaran ke apa ke, tips ke. Kalau saya boleh bagi tahu, saya bagi tahu dekat anda semua di mana pengalaman yang saya ada itulah. Okey, jadi dalam short video juga, saya ada jugalah sedikit-sedikit short video kadang-kadang untuk orang kata menambahkan lagi konten-konten dalam YouTube channel saya ni. Okey, jadi anda janganlah pelik ataupun terkejut sekiranya anda buka YouTube channel saya ni, anda akan ternampak dalam pelbagai konten ataupun 2-3 konten. Bagi sesetengah orang,
kalau YouTuber pemula ni, yang kecil-kecil ni, biasanya dia akan stick satu niche saja ataupun satu genre ataupun satu trend dia punya YouTube channel. Tapi bagi saya, saya nak buat pelbagai ni untuk memudahkan saya juga, dan kadang-kadang untuk bagi kelainan lah kepada anda. Bagi memudahkan saya ni bermakna kadang-kadang keadaan saya tidak mengizinkan untuk buat video tu, ataupun kadang-kadang saya ada idea untuk buat video lain, mungkin saya boleh kongsi. Jadinya kalau saya stick pada satu niche, mungkin agak lama baru saya upload. Kesian juga dekat korang untuk tengok video-video dari saya. Jadi apabila saya bagi tahu ni, mungkin anda semua akan dapat gambaran awal lah. Okay. Lepas tu saya nak berterima kasih juga kepada subscriber-subscriber yang telah support saya dan telah komen, like, dan juga tak lupa juga kepada rakan-rakan YouTuber yang lain. Dan kalau nak kira, saya ni masih baru lagi lah dalam komuniti YouTube Malaysia ni. Mungkin rakan-rakan YouTuber yang lain yang tengok video saya ni, mungkin kita boleh mengeratkan lagi hubungan antara satu sama lain, mengeratkan lagi komuniti YouTube kita, cak mada di Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei. Okay, jadi kalau anda semua yang tengok video saya ni nak komen, komenlah positif ataupun negatif. Yang negatif tu mungkin anda boleh komen dari segi negatif yang membina lah. Jadi bila anda komen yang setengah orang, kalau di komen positif je, kadang-kadang saya pun tak tahu apa yang saya punya silap. Mungkin ada yang setengah orang komen yang negatif, yang membina. Mungkin daripada situ saya boleh tengok dan saya boleh cuba baiki lepas-lepas ni. Okay. Jadi saya rasa setakat tu sajalah untuk video kali ni, untuk video pengenalan. Dan saya sangat-sangat berterima kasih kepada yang mana yang dah support saya, yang mana dah ada bersama saya selama ni, support hasil karya-karya saya. Mungkin dengan saya rasa sokongan daripada anda ni, saya rasa semangat dan kuat untuk terus berkarya dalam industri ataupun panggil komuniti YouTube ni lah. Mungkin dengan sokongan anda ni lagi bersemangat untuk saya, dan sama-sama kita support YouTuber-YouTuber di Malaysia. Dan tak lupa juga kepada, kalau ada subscriber-subscriber saya daripada negara Indonesia, Brunei, Singapura, dan tak kisahlah, dan di sekitar-sekitar ni, saya terima kasih. Dan tak lupa juga kepada geng-geng komuniti YouTuber tu, good luck kepada anda dan semua, dan moga-moga platform ni mampu menyatukan kita antara satu sama lain. Okay, kalau ada apa-apa lagi video atau ada apa-apa lagi pertanyaan ataupun persoalan, mungkin anda boleh tanyalah dulu kepada saya. InsyaAllah kalau ada masa, saya kumpul-kumpul dan saya buat satu video untuk anda semua. Tak lupa juga, jangan lupa follow saya punya Instagram, untuk mungkin kita boleh berkomunikasi lebih dekat, ataupun anda semua nak tanya apa semua, selagi saya boleh jawab, saya jawab. Okay, jangan lupa follow saya punya Instagram, dan jangan lupa juga subscribe dan tekan bell notification. Okay, assalamualaikum dan selamat jumpa di lain video dan lain hari. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Bye-bye. Take care of you.